Okay guys, welcome back to my channel guys. So okay guys, macam biasa, yang mana baru jumpa video ni ataupun channel ni, korang kena subscribe dulu guys. Subscribe tu gratis guys, free guys, free, tak bayar pun guys. Okay, tak apa, jom kita terus ke tutorialnya. By the way, thanks for subscribe. Okay, right, jom kita ke card upgrade. Macam biasa guys, first kita kena reset dulu engine. Okay, lepas tu korang buka game guys. Lepas tu select process car parking. Lepas tu kita akan select memory range. Kita akan guna code XE guys. Lepas tu save eh. Kemudian kita akan search dia punya nilai HP dia, 280. New search pakai float ni, edit kepada 999. Yes. Kemudian dia punya nilai torque tu 450, 450. New search, edit kepada 1288. Okay, yes. Kemudian dia punya RPM 6800. New search, edit kepada 1 guys. Yes. Kemudian sekejap, kalau tekan reset 2 kali. Okay, akan jadi macam ni guys. Right, so kita terus ke grip. Untuk grip pula, kita akan search nilai 1.2. New search, edit kepada 9999. Ada 4 guys, 9. Yes. Okay, so kita akan beli yang all 20% ni. Tekan set. Okay. Dan untuk first gearbox ni, korang beli saja. Exhaust shoot ni nak beli pun boleh kak, nanti main rem ada letup-letup. Okay, sekejap aku restart game. Macam biasa, tak nak ada bug kan. Kalau ada bug nanti tak cantik lah. Sekejap eh, loading. Hai. Okay guys, jom kita sambung untuk buat dia punya gear ratio dan suspension. Okey, untuk gear ratio yang ni, okey. Kena letak final ni dekat 5.9 eh. Dan kita akan mod gear 1 aja guys. Final letak 5.9. Okey, sekarang kau buka game Guardian. Kemudian select proses car parking. Kemudian kita akan pakai code A guys. Code A saja, dan tekan save. Lepas tu korang search nilai 6 guys. New search, edit kepada 69.99. yes. Okey, dan tarik gear 1 guys. Alright, alright. Dan dia punya suspension senang je guys. Stiffness tarik habis kanan, travel tarik habis kiri, offset kanan, inline pun kanan juga. Okay. Dan dia lepas tu korang buka game Guardian, korang search -10. New search, buka lagi game Guardian, tekan cancel, editkan kepada -30. Yes. Okay, macam minta edit guys kan. Korang buka balik semula. Eh, ha, tak dia. Ha, kalau tak edit guys, korang buat lagi sekali. Kadang-kadang ada bug. Okey. Dan dia punya offset, kalau offset kita akan search nilai 0.07. New search dan edit kepada 0.30. Yes. Tekan done. Kalau jadi macam ni, korang keluar, tukar kaca sebelah dan masuk balik kerja tadi. Okey, dah siap untuk suspension.
Dan si OG dia hanya reset. Reset je eh. Okey, jom kita test satu game. Kita nak join public lah, susah nak accept apa? Accept game. Dia orang semua decline ni. Jap, aku cari, aku masuk room member aku je. Dia orang mesti nak main kan, sebab dia orang pun tengah set kereta. So senang lah. Okey, jap eh. Baru masuk pada game. Jap, aku cari dulu mana orang eh. Aduh, tengah game pula. So guys, kalau tak nak bug macam diorang tengah main kan, kita jangan main dulu lah. Tunggu lah diorang sudah dulu. Satu-satu kan, seseorang lepas. Tak apa, sebentar dia tunggu tu. Sekejap. Cepatlah, jangan lama-lama. Hei, cepatlah woi. Sekejap boleh tu diorang dengan hei, typo, susah betul. Hei, typo lagi. Okay. Nah, tengok game belum habis, diorang dah start lagi. Ini memang bug ni, kan? Bertindir aku atas tu. Apalah diorang ni. Apa jadi? Ini mesti salah seorang, salah satu game akan bug. Nah, nampak macam kereta merah tu akan bug tu. Okay, line clear. Cepat. Okay, mantul kali. So, jalan game guna gear tu macam ni je, jangan tekan lebih. Bagi dia mati kat 8 dulu. Okay, tunggu yang dia masuk, baru tekan habis. Itulah, lain kali tunggu satu. Kasi lepas satu. Tahulah tak ada gangguan. Oi, apa lama sangat. Hello. Ni mesti semi glitch ni. Betul tak? Sementara tunggu tu, korang jangan tekan minyak eh, biar dia macam tadi je. Nanti dah dia dah masuk ke starting, baru korang pump minyak. Nanti tak detect pula. Sekejap. Oi, lama now. Hei, lama now. Okay, baru pump minyak. Lepas sekejap lah. Nah, 132, mantul kali guys. Spek ni memang maintain lah. 132, 131 maintain lah tu, memang dah best lah. Okay guys, jom kita balik ke garage. Okay guys, aku rasa tutorial untuk kali ni sampai sini dulu. Aduh, kemek kereta aku. Sekejap, macam mana ni? Guys, aku rasa sampai sini dulu tutorial untuk kali ni. So kalau ada apa-apa nak request kereta, korang boleh komen kat bawah. Nanti aku akan tengok satu-satu mana yang aku boleh buat. Aku buat dulu. Okay. Okay guys, thanks for watching. Terima kasih kepada yang setia menunggu video daripada channel ni. Okay. Jumpa lagi di lain hari, lain video, lain masa. Okay, bye. Assalamualaikum. Okay, we were all right, staying awake.